Bermulanya perjalanan hidup seorang insan dan pendidik yang hebat di salah satu pelosok tempat di Negeri Sembilan, di sebuah hospital pada tanggal 10 Oktober 1964, lahirnya Muhammad Zulkifli bin Muhammad Nor hasil pernikahan antara Encik Muhammad Nor dan Puan Awa. Anak kelima dari 10 orang adik-beradik ini telah mengikuti pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Dato' Idris, Tanjung Ipoh, Kuala Pilah, Negeri Sembilan, seterusnya ke SK St. Aidan Bahau dan meneruskan pendidikan di peringkat menengah di SMK Dato' Mansur Bahau dari tingkatan 1 hingga tingkatan 3. Beliau bersekolah di SMK Teknik Tuanku Jaafar dari tingkatan 4 hingga tingkatan 5 dan meneruskan pendidikan di Sekolah Menengah Sains Tuanku Jaafar Kuala Pilah sebagai pelajar tingkatan 6. Meneruskan cita-cita ke Menara Gading, Tuan Haji Muhammad Zulkifli menyambung pendidikan peringkat Diploma Sains dengan pendidikan di Universiti Putra Malaysia dari tahun 1984 sehingga 1988 dan meneruskan pendidikan di peringkat Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Pengajaran Bahasa Malaysia sebagai bahasa pertama di universiti yang sama dari tahun 1995 hingga 1998. Dia meneruskan pengajian sehingga ke peringkat Master dalam bidang sastra masih di universiti yang sama. Tuan Haji Muhammad Zulkifli telah mendirikan rumah tangga bersama insan tercinta sebagai peneman hidup, iaitu Puan Nurul Ain binti Nijar pada 15 Februari 1997 dan dikurniakan 3 orang cahaya mata. Mereka ialah Ilya Izzati, Muhammad Jawahir dan Muhammad Nazhan. Menelusuri perkhidmatan pendidikan, Tuan Haji Muhammad Zulkifli mula dilantik sebagai seorang pendidik pada 1 Julai 1989 yang sebelum itu merupakan guru sandaran di SMK Mat Salleh Ranau, Sabah dan telah ditawarkan sebagai pegawai perkhidmatan pendidikan di sekolah yang sama. Tuan Haji telah berpindah ke SMK Seri Ampangan Negeri Sembilan pada 1 Mei 1994 dan semasa berada di sini, beliau telah mengambil peluang untuk meningkatkan ilmu dengan mengikuti pendidikan di peringkat Diploma, Ijazah Sarjana Muda dan Master di UPM. Selepas penuh ilmu di dada, barulah Tuan Haji mencabar diri untuk memajukan pendidikan di Malaysia untuk anak bangsa sebagai seorang nazir sekolah di Jemaah Nazir Negeri Sembilan bermula pada 16 April 2003. Tuan Haji seorang nazir yang committed, efisien dan cemerlang. Bermula dengan kenaikan pangkat sebagai pegawai pendidikan perkhidmatan Siswazah DJ44 pada 1 Januari 2008 dan kemudian dianugerahkan Anugerah Perkhidmatan Cemerlang pada tahun 2010. Seterusnya, beliau telah dilantik sebagai nazir kanan DJNN Negeri Sembilan pada 1 Mac 2018. Dengan pengalaman yang ada sebagai seorang nazir sekolah, Tuan Haji telah dilantik sebagai Timbalan Ketua Nazir Negeri Jemaah Nazir Negeri Sembilan pada 25 Jun 2018 dan dinaikkan pangkat sebagai Pegawai Perkhidmatan Siswazah DG52 pada 1 April 2020. Akhirnya hadirnya beliau di Negeri Melaka atas lantikan sebagai Ketua Nazir Jemaah Nazir Negeri Melaka pada grade DG54 pada 3 Januari 2023. Berkongsi bakat seni dalam kenangan, Tuan Haji telah memperoleh Johan di peringkat Negeri Sembilan dalam Sayembara Deklamasi Puisi Kemerdekaan pada tahun 2000, 2003 dan 2005.
Atas kapasiti pengalaman dan ilmu yang ada, Tuan Haji dilantik sebagai Hakim Deklamasi Sajak Karnival Antidadah KPM pada tahun 2000 hingga 2009. Beliau juga turut dilantik sebagai Hakim Sayembara Deklamasi Puisi Bulan Kemerdekaan Negeri Sembilan dari tahun 2007 hingga 2010 serta aktif sebagai seorang juruhebah radio secara sambilan pada tahun 1988. Suaranya yang lunak merdu sebagai juruhebah radio, Tuan Haji telah diberi kepercayaan untuk menguruskan persidangan Jemaah Nazir sebagai juruacara dari tahun 2003 hingga 2008. Tiada duka yang abadi di dunia, tiada sepi merantai